Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And good morning. Okay, today we continue about arithmetic progression. First, you had learned, okay, we have discussed, we had learned before about arithmetic progression. First, arithmetic progression involving operation plus and or minus. Okay, and next in arithmetic progression we have A first term and D common difference. So how to get D? To get D is T n minus T n minus 1. Okay, next we had learned about formula Tn. So the formula Tn equal to A plus n minus 1 D. Next, this is number 1, number 2, and number 3. Next, number 4, learn about Sn, formula Sn. Sn is the sum of the first n term equal to n over 2 in bracket 2a plus n minus 1 t. Okay. Another formula you can use is, okay, or Sn equal to n over 2 a plus tn. Okay, what is tn? Tn is last term. This is last term. Okay. Sometimes we didn't use tn. So, kadang-kadang tak guna tn, dia guna l pun boleh juga. Dia sama, a tambah l. L ni pun last term juga. Okay, so dua formula ni, tapi yang penting kena tahu the value of a and the value of d. Tn equal to a plus n minus 1d and Sn equal to n over 2 to a plus n minus 1d, or Sn equal to n over 2 multiply a plus d n. Okay, last term. Okay, another formula, last formula in arithmetic progression is okay, number 5 about Tn, how to get Tn. Tn equal to Sn minus Sn minus 1. Okay, we have three formula in this arithmetic progression. This is the formula. A dengan D tu mesti tahu untuk selesaikan arithmetic progression mesti tahu nilai A dan nilai D. Dalam ni ada 3 formula sahaja. Okay, now example 5. Okay, example 5. In a book fair, Siti want to arrange book at the front section. She arranged the book by stacking them with the first book at 2 cm thickness. So the first book is 2 cm thickness. This is 2 cm. Then this is at the bottom. Then
However, the subsequent book have the same thickness which is 1.5 cm. So maknanya dia susun another book, tinggi dia 1.5. Lagi satu buku, tinggi dia 1.5. Naik lagi satu buku, 1.5. Jadi sekarang dia kira sekuen dia start daripada 2 cm, kemudian dia makin naik. Dia naik jadi 3.5. Lagi dia naik lagi daripada bawah. Tinggi dia daripada bawah ni. Okey. Daripada 2 lepas tu naik 3.5. Kemudian naik lagi. Jadi tambah 1.5 dapat 5. Kalau naik lagi dia akan jadi 6.5. Dan dot. Okey. So ini adalah sekuen dia. So kita tahu dia menaik increase 1.5. Setiap satu ni dia increase 5.5. So kita tahu A kita adalah 2, D kita adalah second term minus first term minus 2, 1.5. Sebenarnya kalau kita tak kira pun kita dah tahu dah, sebab dia dah bagi tahu setiap satu ni dia naik 1.5. So D dia adalah 1.5 cm. Kemudian find the total thickness of the book. Okay, nak cari total thickness of the book if Siti arrange 16 book. Bermaksud yang ini, okay, bermaksud ini adalah T1, ini T2, ini T3 dan seterusnya T4. T ni maknanya dia punya sebutan dari bawah, dia punya tinggi, total tinggi dia. Jadi sekarang dia nak T16. Berapa tinggi dia? Berapa bacaan dia? Kalau T16 maksudnya tinggi daripada bottom sampai 16 buku. Nak cari. Tu T16 bermaksud. Jadi sekarang kita nak cari T16. T16. So formula ni untuk A So Tn equal to A plus N minus 1 D. So nak cari T16. So T16 A kita 2, gantikan saja dalam rumus 16 tolak 1, D adalah 1.5. So total ni semua kita darabkan dulu. Okay, multiply first then you plus, you will get 24.5 cm. Okay, next B. Okay, for B, the number of book if the height of the book is 30.5. Maknanya nak cari, dia bagi 30.5 tu adalah Tn, 30.5. Okay, maknanya dia sambung sampai 30.5. Nak tahu ini berapa? Ini buku yang keberapa? Tinggi dia 30.5. Jadi Tn adalah A plus N minus 1 D. Okay. Sekarang ni Tn kita gantikan dengan 30.5. So here should be 30.5 equal to A tadi 2 plus N minus 1 D. D is 1.5. So now we bring 2 to the left hand side. This is N minus 1 multiply 1.5. So this is 28.5 divided by 1.5. This is equal to N minus 1. So N equal to, this answer is 19. So 19 plus 1. So N equal to 20. Okay, this is for B. So final answer is 20 books.
Here is total thickness. Total thickness equal to 24.5 cm. Okay, so that is example 5. I hope you can understand. Next, for example 6. Okay, example 6. Given that an arithmetic progression 4, 7, 10, dot, dot, dot. Okay, find the sum of the first 35. Sum, The question want to find sum. Sum must use formula as n. As n equal to n over 2 in bracket 2a plus n minus 1 d. Okay, the question A want to find S 35. Okay, S 35. Okay, before we solve before we substitute this formula, you need to state what is the value of A and what is the value of D. So you need to write what is the value of A. A equal to 2. What is the value of D? D equal to 7 minus 4. This is equal to 3. So after we get the value of A and D, baru kita masukkan nilai dia. So N tadi sini adalah 35. So N equal to 35 over 2. And this is 2 multiply A plus N, 35 minus 1. Okay, multiply D. D is 3. And this is equal to, dia dah beritahu yang ini adalah arithmetic progression. Jadi awak just tolakkan saja. Second term minus first term. Okay, sebab dia dah beritahu itu arithmetic. Okay, this is 4 plus 34. This is minus 34 multiply 3. So final answer you will get 1925. Okay, that is for A. Next for B. The sum of the first n term. So Sn, the sum of the first n term. So find Sn. Actually, the question want you to find Sn. So we know Sn, the formula is n over 2, 2a plus n minus 1 d. So now, n over 2, okay, this is 2a, a is 2. Because we know the value of A and D. So we substitute the value of A and D into formula. D is 3. So this is equal to n over 2. Okay, n over 2. 4 plus, okay, we expand here. So 3 and minus 3. So n over 2. Sorry, A is 4. A is 4. The value of A is 4. So saya buat pembetulan sini. Ini adalah 4. Nilai pertama kan? Nilai pertama kita adalah 4. So sini gantikan dengan 4. Ini akan jadi 8. So sini pun adalah 4. So ini sepatutnya 8. Okay. Saya buat pembetulan situ.
So 8 tolak 3, 5 tambah 3 N. Okay, A dia 4 first term. Mana saya dapat 2 tadi. So sepatutnya A dia 4. So dapatlah formula untuk SN. Sebenarnya soalan ni dia nak suruh awak wujudkan formula SN. Okay, selesai example 6. Next, example 7. Okay, example 7. The sum of the first 10 term of an arithmetic progression is 230. Okay, maknanya S10 equal to 230. Dia beritahu. And the sum of the subsequent term is 6. Of the subsequent 10 term is 630. Dia beritahu 10 sebutan berikutnya. Okay. Ni sampai T10. Kemudian ada lagi 10 seterusnya. Selepas 10 tu ada lagi 10. Okay, ni maknanya sampai T20. Okay, ayat dia kata 10 sebutan pertama adalah hasil tambah dia adalah 230. S10 sama dengan 230. Kemudian the sum of the subsequent term is 630. The sum hasil tambah bagi 10 sebutan berikutnya ini adalah 630. Okay. So, mana dapat 630? 630 adalah hasil tambah 20 sebutan. Okay, hasil tambah 20 sebutan ni semua ni tolak dengan hasil tambah 10 sebutan. Okay, 10 term. Okay. S10 maknanya S10 dari S20, S20 maknanya dari T1 sampai T20. So ini adalah S20. Daripada T1, okay, daripada T1, okay, saya nak cek. Daripada T1 sampai T10, ini adalah S10. Bermakna bila saya tolakkan, okay, bila saya tolakkan S20, saya tolakkan dengan S10, so yang tinggal hanya kawasan ini. Yang itulah adalah hasil tambah dia 630. Jadi saya boleh buat S20 tolak S10, hasil tambah dia adalah 630. Itu maksudnya. Okay. Jadi sekarang saya tulis di sini S20 tolak S10 sama dengan 630. So saya ada dua sebutan sebenarnya. So S20, sebelum tu S20 tolak S10. S10 adalah 230 daripada nilai tadi. This is equal to 630. So to get S20 only 630 plus 230, this is equal to 860. This is S20. So we have two information, then we can find A and D using simultaneous equation. Okay, the question actually want to find A and D for this arithmetic progression. Okay, first equation and second equation. This is first equation and here is second
equation. So now S10, first equation tadi, S10 equal to 230. So apa formula Sn? N over 2, 2a plus n minus 1d. Okay. N sekarang, N kita dah bukan, dah ada nilai dah N kita. N kita ni sama dengan berapa? N kita tu sama dengan 10. So ini 10, ini pun 10. So ini sama dengan 230. Diselesaikan sini 5, 2A tambah 10 tolak 1, 9D sama dengan 230. Jadi 2A tambah 9D sama dengan 230 bahagi dengan 5. So kita dapat 46, 46. This is first equation. Okay. Second equation, saya buat sebelah dia bagi awak nampak. Kalau dalam exam lain kali, awak buat ke bawah tau. Jangan buat 2 kolom eloknya. Buat 1 kolom saja. Okay, so S20, second information we get S20 equal to 860. So 20 over 2 in bracket 2A plus n minus 1, n is 20, 20 minus 1 multiply d. So this is 860. And this is 10, 2a plus 19d equal to 860. So 2a plus 19d equal to 86. So this is second equation. So we have 2a here and here also 2a. We can use simultaneous equation using elimination or substitution. So lagi senang kita guna elimination, penghapusan. Penghapusan. Equation 2 minus equation 1. So saya ada equation 2, 2a plus 19d equal to 86. Ni equation 2. Equation 1, 2a plus 9d equal to 46. Itu equation 1. So saya nak tolakkan. So ni habis. 19 minus 9, this is 10d equal to 40. So d equal to 40 divided by 10, the answer is 4. And how to get A? You can substitute into equation 1 or 2, either one lah. So saya ambil daripada equation 1. From 1, 2A, okay, from 1, 2A plus 9D equal to 46. So nak cari A, saya gantikan nilai D. This is minus and this is 36. This is 10 to A. So A equal to 10 divided by 2. The answer is 5. So final answer you write A equal to 5 and D equal to 4. No need to write triple dot, no need to write hashtag and double line. You just write like this. Okay, jangan ada triple dot semua Okay, selesai example 7. Okay, next. Example 8. Okay, tak muat.
Okay, cuba baca dulu ayat dia untuk example 8. Ni mengenai lebah. Dia nak buat sarang. Hari pertama dia buat, dia dapat 2 lubang bentuk hexagon Okay, 2. Saya terus buat dalam bentuk janjang. Sekuen. Okay, 2. Kemudian hari kedua 5. Okay, second day 5. Third day and on the third day 8. Okay. And followed on until the beehive is ready. So sampai dia sambung. Okay, dia sambung semua sampai siap sepenuhnya. Okay. Calculate the number of hexagonal hole on the 12th day. Okay, dia tanya the number of hexagonal holes. So, berapa jumlah hexagonal selepas 12 hari? Pada hari ke-12. Maknanya total dia lah jumlah lubang hexagon. Dia tanya jumlah lubang hexagon pada hari ke-12. Okay, jadi nak cari S12. Sebab dia nak buat sarang ni. Dia nak buat sarang sampai hari ke-12 dia dapat buat berapa? Okay, jumlah dia. Jadi sebelum buat apa-apa mesti tahu A dan D untuk arithmetic progression. A 2, D kita adalah 5 tolak 2. Atau ni 3. Atau nak cek sama ada dia arithmetic atau tidak. 8 tolak 5 pun dapat 3. So sama. Bila sama, betul lah dia adalah arithmetic progression. Janjang arithmetic. So, bila janjang arithmetic, kita tahu dia janjang arithmetic, barulah kita boleh guna formula janjang arithmetic Sn equal to n over 2, 2a plus n minus 1d. Baru boleh guna yang ni. Jadi S12, n tu adalah 12, gantikan 12 per 2. Jadi 2a, a kita adalah 2, tambah, ni 2, tambah n tolak 1, n 12 tolak 1, d kita 3. So dapat jawapan S12 sama dengan 222. Okey, itu untuk A. Untuk B. The minimum number of day if there are more than 1000 hexagonal hole made. So bilangan minimum hari. Jika sekarang nak tahu dia Tn ke Sn. Bilangan minimum hari jika lebih daripada 1000 hexagon telah dibuat. Maknanya itu Tn ke Sn bila dia dah buat lebih 1000. Lebih 1000. So mestilah Cn, Sn. Okay, sebab dia buat ni dia kumpul. Bertambah. Jadi Sn lebih besar daripada 1000 yang dah dibuat. Okay, yang dah dibuat soalan dia. Jadi Sn greater than 1000. So guna formula Sn. Dia nak tahu hari ke berapa kan? So nak tahu n tu. So 2a plus n minus 1d. This is greater than 1000. So gantikan nilai a and d, n over 2, 2a. A kita berapa tadi? A kita 2, D kita 3. Okay. A 2, N tak tahu, D kita 3. So ini lebih besar daripada 1000. So N over 2, 2 multiply 2, 4 plus, okay ni boleh kembangkan 3 and minus 3.
This is greater than 1000. N over 2, 4 minus 1, minus 3, 1 plus 3n greater than 1000. Okay, 2 ni kita boleh bawa ke kanan sebab dia luar kurungan. So 2 ni boleh bawa ke kanan. 2 ni boleh bawa ke kanan, dia jadi darab. Okay. So n ni boleh darab dalam. N boleh darab dalam. So n tambah 3n kuasa 2 lebih besar daripada 2 darab 1000 jadi 2000. So bawakan semua ke kiri. So saya susun dia menjadi sebutan quadratic inequalities greater than 0. Okay, macam mana nak dapatkan nilai n? Nilai n boleh tak guna kalkulator? Cuba cek guna kalkulator. EQN awak guna EQN. Guna EQN. So A kita 3 tekan sama dengan, kemudian B kita 1, kemudian C kita negatif 2000. Okay. So dapat titik perpuluhan. Okay, kalau dapat titik perpuluhan maknanya tak boleh guna factorization. Tak boleh guna factorization. Mesti guna formula. So formula n apa? N sama dengan negatif B tambah tolak square root B kuasa 2 tolak 4 AC bahagi dengan 2A. So gantikan sebab tak dapat nombor bulat nombor bulat ataupun pecahan yang ringkas. So B ni negatif 1 tambah tolak B kuasa 2 tu adalah 1 kuasa 2 tolak ni 1 sebab di sini saya keluarkan dulu kita opening. Di sini A kita adalah A sama dengan 1, B kita adalah 3. Oh, B 3. Sorry, terbalik. Salah. Yang bawah. Okay, yang bawah. A kita 3, B kita 1, C kita adalah negatif 2000. Ini yang daripada inequalities tadi. Ni.
Ni gantikan negatif B, negatif 1 tambah tolak B kuasa 2 tolak 4. 4 A kita 3, C kita negatif 2,000 per dengan 2 A kita adalah 3. Okey, kalau awak tekan kalkulator, awak akan dapat dua nilai, iaitu negatif 25. Saya dapat daripada kalkulator, terus tulis je sebab awak dah tekan kalkulator dan awak dah gantikan dalam rumus. So N awak adalah negatif 25.99, K 4 angka berarti paling kurang, dan lagi satu 25.65. Okey, dah ada dua jawapan. Tapi sekarang kita bukan nak selesaikan N, kita nak selesaikan yang ini. Kita nak selesaikan quadratic inequalities ni. Ini yang kita nak selesaikan. Dia macam mana tu? Dia nak lebih besar kan? Lebih besar. Okey, cara dia, kita buat garis nombor. Kita buat garis nombor, satu nombor negatif sebelah kiri 25.99, lagi satu belah kanan 25.65. Okey, kemudian tengok ini depan dia positif. Okey, buat warna lain pula. Depan dia positif ni. Ni positif 3 ni. Ini positif. Ini positif. Jadi di sini permulaan dia positif, negatif, positif. Sebab ini positif, jadi sini pun akan jadi positif. Kemudian sekarang ni kita nak lebih besar daripada kosong. So bila lebih besar daripada kosong, kita akan ambil yang bahagian positif sahaja. So bahagian positif sahaja yang ni. Yang tu saja. Jadi apakah jawapan kita? Jawapan kita first untuk yang kiri ni. Okey, atas sikit. Sebab ni adalah N kan. Di sebelah kiri ni N adalah kurang daripada negatif 25.99. Lagi satu yang sebelah kanan ni N lebih besar 25.65. Okey, N ni apa? N ni apa? N ini adalah bilangan term kan? Pasal hexagon tadi, bilangan hari, hari keberapa, hari keberapa. So mana ada hari negatif? Hari mana ada negatif? Jadi kita abaikan yang ini. Abaikan. Sekarang ini dia nak cari nilai hari yang minimum, bilangan minimum. Jadi apakah nilai pertama selepas 25.65? Nombor pertama adalah 26. Okey, sebab hari kan kita nak yang integer. N lebih besar 25.65, jadi N sama dengan 26. Maka awak buat ayat dia, bilangan minimum hari untuk membuat lebih daripada 1000 lubang ialah 26 hari. Buat ayat dia. So the minimum number of this to make more than 1000 holes is 26 days. Okay, itu jawapan dia. So saya harap awak boleh faham example 8. Okay, next. Last example in 5.1.
Example 9. Example 9. Sini ada warna. Saya nak guna warna sini je lah. Okay. Example 9. Perasan. Encik Suhaimi is a chicken breeder that has ternak ayam that has 1,500 chickens. Okay, ada 1,500 chickens. He plan to sell 200 chicken each day. Okay, setiap hari dia nak jual 200. Okay. He give food to all the chicken with the expenses of RM. Okay, dia belanjakan RM 50 cent per chicken in a day. For one chicken, C chicken for one day. D day. Okay. Calculate the total expenses of the food spent by Mr. Suhaimi if he start with 1,500 chicken until he is left with 300 chicken. Okay, kita apa-apa kena tahu sekuen dia dulu. Sekuen dia 1,500. Sebab apa sekuen nak bagi awak kenal pasti. Dia apa? Kalau tak senaraikan pun, kalau boleh faham terus direct, boleh tahu nilai A dan D, dah bagus sangat dah. Tapi dia kata, first day 1,500. Then setiap hari dia jual 200. So balance here for the second day is 1,000 to 300. So this is 300. Lagi, dia jual lagi 200. So tinggal 1,100. 1,100. Sampailah dia kata, ayam dia tinggal hanya 300. Until he is left with 300 chicken. So nak tahu apakah jenis progression ni? Kalau nak tahu jenis dia apa, kita kena tahu D dia. Adakah D dia nilai beza sepunya, ada beza sepunya. So D dia 1,300 minus 1,500. Mesti second term tolak first term So ini dapat negatif. Sebab apa negatif? Sebab dia berkurang. So ni D1, try pula D2. Sama tak? 1,100 minus 1,300 sama dengan negatif 200. Sebenarnya kalau you tak buat ini pun, dia tak apa tau. Sebab dia dah bagi dalam bentuk ayat. Dia berkurang 200. So bila dah berkurang 200, kita automatik tahu D kita adalah negatif 200. So maknanya tak payah sekuen ni pun sebenarnya tak ada masalah untuk tajuk ni, untuk soalan ni. Okay, kalau soalan lain dia bagi sekuen, kena check setiap satu D dia. Sama tak? Kalau sama, betul lah tu arithmetic progression. So baru boleh guna D. Yang ini, case ni, soalan ni dia tak bagi sekuen, dia bagi situation. So you boleh terus tahu nilai D. So tadi D kita adalah negative 200. Why negative? Because the chicken reduce, berkurang 200. Okay, apa A dalam soalan ni? A adalah first term. First day, ayam dia ada 1,500. Okay, kita dah tahu ini adalah arithmetic progression. Arithmetic progression. Okay, dah tahu jenis progression dia. Okay, next. Nak cari berapa jumlah yang dibelanjakan sepanjang dia bela ayam sampai tinggal 300. So berapa yang dia dah belanjakan. Jadi sekarang cari dulu. Okay, kita punya ini T1. Ini
T2. Ini T3. Kita tak tahu ini berapa. So ini adalah Tn. Sebab kita tak tahu T berapa. Okay, nak tahu ni hari ke berapa ni? Sebab nanti nak cari Sn. Kenapa nak cari Sn? Nak cari berapa jumlah ayam dia untuk semua hari ni. Okay, dah tahu jumlah ayam. Nanti kita dah tahu Sn ni. Barulah kita darab dengan harga perbelanjaan dia untuk seekor. Barulah kita dapat berapa jumlah perbelanjaan dia untuk semuanya selama ni. Okay, jadi kena tahu dulu N. First kena tahu dulu N. N ni apa? Kena tahu dulu N. Berapa N ni? Baru kita boleh ganti kat sini nanti. So sekarang Tn. Tn sama dengan 300. Jadi A tambah N tolak 1D sama dengan 300. Dia gantikan A. A adalah 1500 plus N kita tak tahu tolak 1. D kita adalah negative 200. Ni darab Ni operasi darab antara dua kurungan tu. Okay, nak selesaikan yang mana? Nak selesai mana dulu? So N tolak 1 darab dengan negatif 200. Ini negatif 200. Kita letak dulu sebelah kiri. So 300 plus 105,000 tu bawa ke kanan. So dia jadi minus. Plus pula minus. So ini akan dapat negatif 1,200. Ini nak tinggalkan N tolak 1 sahaja. Jadi negatif 200 saya bawa ke kanan, dia jadi bahagi. Negatif 200. So N minus 1 equal to 600. 6 sahaja. 600 pula. Okay, so ini 6 saja. So N sama dengan 6 tambah 1 dapat 7. Jadi kita tahu hari ke-7 ayam dia tinggal 300. Okay. Kemudian dah tahu N, barulah kita boleh dapatkan Sn. Okay, kenapa nak cari Sn? Sebab kita nak tahu jumlah ayam dia selama 7 hari tu berapa. Okay, jadi saya buat di sini. Ni di kanan dapat maklumat dia. Ataupun nak buat di bawah pun boleh. Okay. So Sn sama dengan N per 2. Ni N per 2. 2A tambah N tolak 1D. So S7 sama dengan 7 per 2. 2A. A kita tadi berapa? 1,500 hari pertama. Tambah N kita 7 tolak 1. D kita tadi adalah negatif 200. So kirakan ni 7 per 2. Ini 3,000 tambah 6 darab negatif 200. Ini negatif tau. Okay. So selesai darab dulu, kemudian tambahkan dengan 3,000. So awak akan dapat jawapan 6,300. Okay, 6,300. Maknanya selama 7 hari tu ada 6,300 ayam yang dia pernah bela. Jumlah ayam dia. Jumlah ayam maksudnya bukan macam mana? 6,300 perbelanjaan untuk 6,300. Okay, sebab seekor 50 sen kan. Sekarang bila ditotalkan 7 hari tu, dia kena belanjakan untuk perbelanjaan 6,300 ayam. Darab RM 0.50 untuk 50 sen. So dapatlah jawapan RM 3,150. Untuk 7 hari sahaja perbelanjaan untuk ayam 3,150.
So total expenses equal to RM 3150. Okay, saya harap awak boleh faham penerangan saya untuk example 5 sampai example 9. Itu sahaja untuk hari ini. Terima kasih kelas.